Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan tunjukkan kepada anda cara-cara nak tukar skrin untuk essential phone. Problem dia ada macam LED dia rosak sikit dekat atas. Kalau tempat putih dia jadi kuning-kuning, kalau dekat hitam dia jadi nampak putih-putih kuning-kuning macam tu. So, perkara pertama, kita off phone dulu. Kita macam biasa, kita kena blurkan sekeliling dia dengan blower panas.